Selamat datang dan salam sejahtera. Sejak pelaksanaannya hingga semalam, program imunisasi COVID-19 kebangsaan menyaksikan 7.039.072 dos vaksin telah dibelikan kepada penduduk di negara ini, kata Menteri Kesehatan Datuk Seri Dr. Adam Baba. Beliau berkata, jumlah itu merangkumi 5.072.714 penerima dos pertama dan 1.966.358 individu menerima suntikan dos kedua vaksin. Sebanyak 215.968 suntikan vaksin COVID-19 dibelikan semalam, katanya dalam hantaran Twitter beliau hari ini.